أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. سلام سلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجمع مسلمين رحمكم الله. dari Abu Hurairah radhiyallahu an, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud, sesiapa yang berkata-kata ketika khatib sedang berkhutbah, walaupun dengan sepatah perkataan, maka berkuranglah pahala jemaatnya. إِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا صَلُّوا عَلَيْهِ وَسَلِّمُوا تَسْلِيمًا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله
السلام حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله الحمد لله الذي خلق الإنسان في أحسن تقويم وأمرنا بالتقوى والخلق الكريم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون قوم مسلمين يعني رحمة الله Bertakwalah kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan pengertian takwa yang sebenar-benarnya. Kerana dengan sifat dan rasa takwa yang kukuh dan teguh akan melahirkan seorang hamba Allah yang paling mulia di sisinya. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. إن أكرمكم عند الله أتقاكم Sesungguhnya semulia-mulia kamu di sisi Allah ialah orang-orang yang bertakwa. Mudah-mudahan dengan takwa yang ada pada kita pada hari ini, Allah Subhanahu wa taala mengurniakan kita dengan kehidupan yang penuh bahagia dan sejahtera di dunia dan juga di akhirat kelak. Para jemaah sekalian, berilah perhatian kepada khutbah yang disampaikan yang bertajuk kewajiban melunaskan hutang. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, Islam adalah agama yang sangat indah dan memudahkan, tidak pernah sama sekali bersifat menyusahkan. Islam mengharuskan umatnya bermuamalah dalam mengurus kehidupan seharian, jual beli, sewaan, pajakan, malah hutang piutang adalah harus selagi tidak memberi mudarat dan bercanggah dengan hukum syarak. Para jemaah sekalian, fitrah manusia inginkan kesenangan dalam kehidupan dan berlumba-lumba untuk mencari dan mengumpul harta demi mencapai nikmat kesenangan dan kebahagiaan hidup di dunia. Islam tidak menghalang kita untuk mencari dan mengumpul harta. Bahkan Islam sangat menggalakkan setiap umatnya berusaha mendapatkan harta dari sumber yang halal lagi baik.
dan tidak sekali-kali menggunakan cara yang batil dan zalim. Firman Allah Subhanahu wa taala sebagai peringatan kita bersama dalam surah An-Nisa ayat 29. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. Maksudnya, wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu makan, yakni gunakan harta-harta kamu sesama kamu dengan jalan yang salah, yakni tipu, judi dan sebagainya, kecuali dengan jalan perniagaan yang dilakukan secara suka sama suka di antara kamu. Dan janganlah kamu berbunuh-bunuhan sesama sendiri. Sesungguhnya Allah sentiasa mengasihi kamu. Para jemaah sekalian, dalam menampung kos sara hidup yang kian meningkat, sedangkan kebanyakan kita mempunyai sumber pendapatan yang rendah, menyebabkan kita tidak dapat memenuhi keinginan dan impian untuk memiliki kehidupan yang sempurna seperti yang diimpikan. Bertitik tolak daripada perkara ini, hutang dijadikan sebagai salah satu pilihan jalan keluar bagi memenuhi tuntutan untuk hidup senang yang dan selesa. Persoalannya, adakah amalan berhutang itu suatu keperluan mendesak yang tidak dapat dielakkan atau suatu yang bukan keperluan, hanya terikut-ikut dengan gaya kehidupan yang menyeronokkan? Memang tidak dinafikan, Islam tidak melarang umatnya untuk berhutang, tetapi mestilah berlandaskan kepada peraturan syariatnya. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, realiti hari ini, kehidupan kita tidak dapat lari daripada memilih jalan berhutang. Sebagai contoh, pembelian aset hartanah, kediaman, kenderaan, modal perniagaan, pembiayaan pendidikan tinggi dan sebagainya, kebanyakannya melibatkan hutang. Oleh itu, sebagai pengguna yang bijak, beberapa cara yang boleh dijadikan panduan dalam menguruskan bebanan hutang kita, di antaranya, pertama, ketahuilah batas dan had jumlah hutang atau pembiayaan yang mampu dibuat berdasarkan kemampuan keuangan kita. Dapatkanlah nasihat pihak yang berautoriti agar kita tidak terjerumus dengan komitmen hutang yang membebankan. Jika tidak mampu, maka janganlah berhutang. Kedua, rancanglah perbelanjaan dengan sebaik-baiknya agar dapat diseimbangkan di antara keperluan dengan pembayaran hutang yang dilakukan. Seseorang yang berkemampuan untuk membayar hutang, janganlah dia menangguh-nangguhkan pembayarannya kerana perbuatan tersebut termasuk dalam perkara kezaliman yang ditegah oleh Islam. Ketiga, sentiasalah berhubung dengan individu atau pihak yang memberi hutang, terutama apabila berlakunya permasalahan dalam pembayaran hutang akibat faktor keuangan semasa. Terdapat komitmen lain yang perlu diutamakan, atau seumpamanya, jika kita mengelak daripada berbincang dengan pihak yang memberi hutang, pastinya mengundang masalah yang lebih besar kepada kehidupan kita hari ini. Keempat,
di antara keperluan dan keinginan. Janganlah mengambil sebarang hutang hanya kerana ingin memenuhi kehendak diri semata-mata. Kerana kesannya kita dibebani hutang yang tidak perlu, sedangkan kita boleh memilih untuk menggunakan kehendak tersebut di saat keuangan kita semakin kukuh. Kelima, elakkanlah daripada berhutang dengan ceti haram atau along serta pembayaran yang tidak patuh syariah yang mengenakan kaedah kadar faedah yang tinggi beserta riba yang jelas diharamkan oleh Islam serta penuh dengan penginayaan dan penindasan sehingga memudaratkan diri kita dan keluarga kita. Kaum muslimin rahimakumullah, hutang adalah amanah yang wajib dibayar. Membuat hutang berarti meletakkan beban tanggungjawab membayar amanah tersebut dalam hidup seseorang. Sesiapa yang berhutang perlu menetapkan niat dan berikhtiar dengan bersungguh-sungguh untuk segera membayar hutangnya mengikut perjanjian yang telah dipersetujui. Abu Hurairah radhiyallahu an meriwayatkan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, yang bermaksud sesiapa yang mengambil harta manusia, yakni berhutang dengan niat untuk membayarnya semula, maka Allah Subhanahu wa taala akan menunaikannya untuknya. Sebaliknya, sesiapa yang mengambil harta manusia, yakni berhutang dengan niat untuk menghabiskannya tanpa membayar balik, maka Allah Subhanahu wa taala akan membinasakan dirinya. Hadis riwayat Imam Al-Bukhari. Justru marilah kita semaikan tanggungjawab melunaskan segala hutang piutang seperti pembayaran pembiayaan pribadi, sewa beli kendaraan, pembiayaan perumahan, pinjaman pendidikan daripada Perbadanan Tabung Pendidikan Tinggi Nasional PTPTN dan lain-lain, termasuklah hutang dengan orang lain walaupun nilainya kecil. Para jemaah sekalian, letakkanlah keutamaan terhadap pembayaran hutang terlebih dahulu berbanding perbelanjaan sampingan yang lain. Jika berlaku kematian, hutang tersebut hendaklah dilangsaikan oleh waris-warisnya atau pentadbir yang dilantik. Hutang boleh dibayar menggunakan harta pusaka yang ditinggalkan. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu an bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, nafsul mu'min mu'allaqatun bidainih hatta yuqda anhu. Maksudnya, roh seorang yang beriman itu tergantung, yakni ditangguhkan hisab amalannya disebabkan hutang sehingga dibayarkan untuknya hutang tersebut. Hadis riwayat Imam At-Tirmizi. Muslimin yang dirahmati Allah sekalian, mimbar ingin menegaskan, mengingatkan kita bersama, berbelanjalah secara berhemah dan berjimat cermat serta elakkanlah daripada berhutang jika tidak perlu. Pada masa yang sama, pastikanlah ahli keluarga kita juga diberikan panduan pengurusan keuangan yang baik dan mengelakkan diri daripada berhutang. Mengakhiri khutbah, hayatilah beberapa kesimpulan yang dapat diambil daripadanya. Pertama, Islam mengharuskan umatnya bermuamalah dalam menguruskan kehidupan seharian, jual beli, sewaan, pajakan, malahan hutang piutang adalah harus selagi mana ia tidak bercanggah dengan syariat agama Allah.
Kedua, hutang adalah amanah yang wajib dibayar. Berikhtiarlah dan berusahalah dengan bersungguh-sungguh untuk segera membayar hutang mengikut perjanjian yang telah dipersetujui dan tidak memudaratkan. Ketiga, uruskanlah bebanan hutang dengan cara yang baik supaya tidak mengakibatkan kesan keuangan yang teruk kepada keluarga. Utamakanlah keperluan terlebih dahulu daripada keinginan supaya tidak terjebak dalam perangkap hutang. Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kita dalam suratul Baqarah ayat 282. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل. Maksudnya, wahai orang-orang yang beriman, apabila kamu menjalankan suatu urusan dengan hutang piutang yang diberi tempoh hingga ke suatu masa yang tertentu, maka hendaklah kamu menulis yakni hutang dan masa pembayarannya. Dan janganlah seorang penulis antara kamu menulisnya, hendaklah ia menulis dengan adil, yakni dengan benar. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayat wa zikril hakim. وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وادم وأنعم وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على سيد عبادك وأشرف عبادك أسعد العرب والعجم وإمام طيبة والحرم ومنبع العلم والحلم والحكمة والحكم وترجمان لسان القدم سيدنا ومولانا محمد وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, dalam kesempatan ini diberi ingat pada musim hujan kepada para jemaah sekalian agar sentiasa mengambil langkah berjaga-jaga dan berwaspada kemungkinan berlakunya banjir di tempat masing-masing. Patuhilah arahan yang dikeluarkan oleh pihak yang berkuasa dari semasa ke semasa. Pada masa yang sama, khatib ingin mengingatkan seluruh umat Islam untuk terus mendoakan kepada penduduk Palestin yang tidak henti-henti ditindas oleh rejim Zionis Israel. Ketika ini mereka turut diuji dengan kekurangan bekalan makanan, sumber-sumber tenaga, bekalan ubat-ubatan dan keperluan asas yang lain.
bantulah mereka dengan apa jua dengan apa jua cara yang termampu, dan jangan lupakan mereka dalam doa kita sekalian. Teruskanlah berdoa dan bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan mereka semua diberi kekuatan, kesabaran dan kemenangan dalam mematahkan segala muslihat dan tipu daya musuh. Amin ya rabbal alamin. Qala Allah taala, inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل المعتدين الظالمين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم عليك باليهود المعتدين الذين قتلوا إخواننا المسلمين في فلسطين. اللهم بدد شملهم وفرق جمعهم وشتت كلمتهم وزلزل أقدامهم وسلط عليهم كلبا من كلابك يا قهار يا جبار يا منتقم يا الله يا الله يا الله. الله يا منزل الكتاب ويا مجريح السحاب ويا هازم الأحزاب، اهزمهم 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 وانصرنا عليهم يا رب العالمين. اللهم انصرنا إخواننا في كل مكان، وخصوصا في بلاد فلسطين واليمن، وارفعهم وارفع عنهم القحط والبلاء والحرب والاعتداء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا الله أمبنيله دوسا dan kesalahan kami، ibu bapa kami، ahli keluarga dan guru-guru kami. Limpahkanlah kesejahteraan, kedamaian dan kebahagiaan kepada kami sekalian dalam kehidupan di dunia ini, lebih-lebih lagi di akhirat kelak. Allahumma ya Allah ya Rahman wa ya Rahim, berikanlah taufik dan hidayah-Mu kepada kami sekalian dan juga kepada pemimpin-pemimpin negara kami, khasnya kepada Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agung Malaysia, dan juga pemimpin-pemimpin negeri kami, khususnya Tuan Yang Terutama Yang di-Pertuan Negeri Sarawak. Allahumma ya Allah, kurniakanlah kami rezeki yang halal lagi diberkati. Hindarilah kami daripada sebarang bentuk gejala rasuah dan pelanggaran kepada peraturan dan undang-undang. Kurniakanlah keselamatan dan kesejahteraan. Jadikanlah kami ummah yang berkualiti dan berintegriti demi mencapai negara yang aman dan makmur, serta sentiasa mendapat perlindungan-Mu ya Allah. Allahumma ya Allah ya Dzal Jalali wal Ikram, ya Allah, kukuhkanlah perpaduan dan kesatuan kami dalam akidah, ibadah dan akhlak di bawah pegangan Ahli Sunnah wal Jamaah. Limpahkanlah ke atas kami ya Allah dengan nikmat keselamatan, kesehatan dan keafiatan. Kurniakanlah ya Allah kesembuhan kepada mereka yang diuji dengan penyakit-penyakit, dan bebaskanlah negara kami daripada segala perkara yang tidak diingini dan wabak penyakit. Ya Allah, bantulah, tolonglah saudara-saudara kami, orang-orang Islam di mana saja mereka berada, khususnya negara Palestin, negara Yaman dan seluruh negara-negara Islam yang ditindas. Kurniakanlah kepada mereka perlindungan, keselamatan dan kemenangan
dalam menghadapi musuh-musuh nyata mereka. Angkatkanlah daripada mereka bala bencana, peperangan dan permusuhan dengan limpah rahmat-Mu, Tuhan yang Maha Pemberi Rahmat dan Tuhan yang Maha Perkasa. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azim yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimi shalah. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. Penuhkan saf di hadapan, lurus dan rapat. Istau. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يسر ولا يعايز من عانينا. ربنا وتعالى ونستغفرك ونتوب إليك. اللهم إنا نجعلك في نحور أعدائنا ونعوذ بك من شرورهم. اللهم بدد شملهم وفرق جمعهم وشتت كلمتهم وزلزل أقدامهم وسلط عليهم كلبا من كلابك يا قهار يا جبار يا منتقم يا الله يا الله يا الله. اللهم يا منزل الكتاب ويا مجريها السحاب ويا هازم الأحزاب، اهزمهم وانصرنا عليهم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الله أكبر. وهل الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. التحيات.
عليك أيها الرب. السلام علينا وعلى عباد الله يسوع السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الذي هو شريك الولي من آدم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين آمين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ربنا اغفر لنا ولوالدينا ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن ونعوذ بك من العجز والكسل ونعوذ بك من الجبن والبخل ونعوذ بك من غبلة الدين وقهر الرجال. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا بسوء الخاتمة. يا أمان الخائفين آمنا مما نخاف. يا أمان الخائفين سلمنا مما نخاف. يا أمان الخائفين نجنا مما نخاف. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.